Hi, welcome to my channel. Nama aku Azri Hakim. So untuk first video dekat channel aku ni, aku nak buat video unboxing sebab aku ada beli a pair of shoes daripada satu website ni. Nanti aku akan ceritakanlah sedikit sebanyak tentang pembelian aku kali ni. So jom kita unbox dulu ni je. Aku terima package ni petang tadi. Laju jugalah dia punya penghantaran sebab dia kata sana standard delivery dia 2 minggu. Aku dapat barang ni less than 2 week. Nanti aku ceritakanlah kat korang Jom kita unbox dulu. A few moments later. So kasut ni aku beli dekat Oxstreet. Oxstreet ni kepada siapa yang tak tahu, dia sama je macam website-website dekat luar negara macam StockX, God ke God. Okay, dia sama je macam StockX dengan God tu. Dia tempat jual beli kasut. Senang cerita jual beli barang streetwear lah. Macam Nike, Adidas, Yeezy kan. Nike, Adidas, Supreme. So sebab aku beli dekat Oxstreet ni adalah, yelah, sebelum beli aku scroll tengok, compare harga dulu kan. Aku tengok harga dia jauh jugalah beza. Ada beza. Bro, what are you talking about, man? Okay, jom aku tunjuk kau apa yang aku beli. Nike SB Dunk Pro. Nike SB Dunk Pro Nike SB Dunk Atmos. Sekejap aku buka sekejap. Okay, kalau kotak SB yang warna macam ni, dia ada release GR general release. Maksudnya okay, kalau korang perasan ada satu kotak Nike SB tu sama macam ni, tapi dia warna dia warna-warni, macam warna pelangi kan. Itu macam SB Dunk Para, apa tak lagi, tapi kotak lah. Beza dari si kotak kita dapat tahu lah. Jom kita buka. Okay, ada nota dari tim Oxstreet. Hi Azri, authenticity verified by Oxstreet team. Macam ni lah. Jadi kalau okay, jadi kalau korang beli kasut dekat sini, kau tak risau lah. Memang dia akan legit check, and website ni legit, jangan risau. Kat sini dulu. Okay, first dapat Oxstreet punya stiker. Kau tengok. Tada! Bunyi bau kedai. Inilah kasut dia. Dia punya nama, dia punya official, dia punya nama SB Dunk Low Pro. Jet Black, Clear Jet. Nampak tak sini, dia ada bagi satu verified Oxstreet authentic serial number. Sekejap. Asal tak autofocus pula ni, aduh. Kedai.
dua-dua pair je ada bagi ni authentic punya verified ni. Belah kanan dengan belah kiri. Okey, dia ada bagi dia ada bagi satu extra lace warna grey. Warna grey. Okey, sebenarnya kasut ni dia inspired by Atmos. Inspired by Atmos. Color je sama je macam ni, lebih kurang. Sebab kenapa aku cakap lebih kurang, sebab ni kau nampak tak? Elephant print, kulit gajah kau. Sebab itulah kasut ni digelarkan Nike SB dan Atmos. Sebenarnya tak ada official collab ke apa benda ke, tapi just colorway dia sama macam Atmos. Sebab itulah kita panggil dia, ramai orang panggil dia SB dan Atmos. Tengok tapak je warna ni. Okey, sebenarnya kasut ni release pada bulan 11 2020 tak silap. Punya retail 300 lebih macam tu lah, bawah 400. Dan aku tengok video-video dekat YouTube kan, ramai yang cakap QC kasut ni barai. QC quality check kasut ni barai. Sebab ada yang dapat elephant print dia tak ada. Sini elephant print sini tak ada. Macam mana tu? So far aku punya okey aja. Tak ada apa masalah. Okey, tak ada masalah. Aku suka dah ni. Dia punya apa ni? Tebal kan? Mantap. Okey, nanti aku akan buat on fit punya, aku akan buat on fit punya style.